I'm coming from Rango. my number is 9945030350. I'm a dancer. One of the dancer, black dancer. Compression, okay. Itulah yang kita habis dari Indian culture sih malah. Tapi dia ku. Ini nak kan jadi saya itu nak ni. Itu nak master ro. Itu nak master ro. Itu nak master ro. Itu nak nama begitu ni. Kalau kita ada ro, nak master ro. Alah ya.